Oh, dah start lah, dah start. Alright, so welcome everyone. Welcome to Music Jam minggu ketiga, episod ketiga, bersama saya, host anda untuk malam ini, Ismail Zani. Jadi sekarang kita duduk dulu. Tadi ingat tak ada orang lagi. So, first of all, nak cakap thank you so much sebab korang semua join live ni. Dan korang semua kena ingat, korang jangan pergi mana-mana. Korang kena ingat, walaupun commercial break ke macam mana pun, korang kena stay je. Sebab apa? Sebab sabar sekejap eh. So first of all, nak cakap thank you so much kepada sponsor kami, iaitu Mokan dan juga My Motor. Dan juga Main akan terangkan apa itu Music Jam. So Music Jam ni sebenarnya adalah satu rancangan which is kita akan bawakan dua penyanyi daripada luar. Okay, kita akan bawa dua penyanyi daripada luar. Dan penyanyi-penyanyi sangat-sangat berbakat lah. Of course, kita punya berbakat. So macam diorang akan nyanyikan beberapa lagu yang pilihan diorang sendiri. Dan korang semua wajib untuk vote favorite singer korang malam ini. Pak Nisan pun lupa sikit bawa balik kedai eh. So yeah, itu saja korang kena undi. Dan first of all, main nak kenalkan untuk yang pertama, bukan the fifth, yang pertama, penyanyi yang pertama, iaitu sangat-sangat comel. Korang mesti kenal kot, dia juara tahun lepas. Tahun lepas lain. Tahun lepas tak ada lagi Music Jam ni. Jadi terimalah Alisa, everyone. Teru verbal tu pelo quero ser tu ritmo. Waktu dewasa bersamamu, cuba kau jelaskan kepadaku sikapmu yang dingin dan menjauh. Diri ini masih dahagakan perhatian. Lagu sedih. Tak tahulah. Alah, I told me. Ya, yeah, okay, so beri tepukan untuk Alisa, everyone. Okay, guys, sedapkan tadi kan? Dah boleh start vote dah ni, saya rasa. Jadi Alisa, boleh tak intro sikit pasal Alisa, perkenalkan diri Alisa. Mungkin ada yang baru lagi baru tengok untuk hari ni. Intro sikit, umur berapa? Okay, Alisa berumur 10 tahun. Dan Alisa lahir pada tahun 2008. Wish, 2008. 2008, Mael darjah 2. Wow, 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 wow. Tak terasa tua pun. Okay, so Alisa ada cover lagu Mael tak sebelum ni? Alisa banyak cover lagu kan? Nah, ada cover lagu abang tak? Ada. Ada ke? Ya ke? Lagu Sabar. Lagu Sabar? Ha. Oh, lagu Sabar. Bila tu? Tahun lepas? Ya kot. Ha. Sebab dulu Mael pernah, abang pernah nampak Alisa lah. Dulu masa kat mana Alisa nyanyi nakal-nakal kan? Lagu ada jebat kan? Ingat tak? Kat Astro eh? Ya tu. Okay. Jadi sekarang tanpa menengahkan masa lagi, Alisa pun nak dengar yang, Alisa pula, Sarah pun tak sabar nak nyanyi lagu first dia. So terimalah apa lagi, Sarah. Kau telah pergi tanpa cinta. Say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Menjaga cinta itu bukanlah satu hal yang mudah. Oh, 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 oh.
kenangan kita bersama dan bersaksikan gerimis yang memilukan. Sungguh lintuh hati ini bagai dihiri sembilu, dan menarilah irama yang menyedihkan. Walau hatiku menangis, walau jiwaku merintih, rindu yang bertamu meruntun ragaku. Dalam beribuan bintang yang sering bergemerlapan, tanpa ku sadari rembulan pun menyuram. Andai takdir menyuratkan kisah terhenti di sini, akan ku abadikan segala Applause. Ketang. Alright, so Sarah, kenapa pilih lagu tu? Sebab Sarah tengah patah hati ke? Oh tak, memang suka lagu tu. Suka lagu tu? Uh-huh. Lagu tu original song tu daripada Wani Hasrita kan? Yelah tu. Jadi Sarah dulu ingat tak first time yang kenal Sarah daripada Sarah cover lagu Sabar? Ya betul. Itulah lagu pertama kan? Ya betul. Sebenarnya saya dengan Sarah ni dah pernah berjumpa sebelum ni. Sebab saya kenal dia daripada Instagram. Lepas tu dia start buat cover semua. Saya terkejut juga Sarah keluar ada single baru kan? Baru je lagi. Okay. So, lagu baru tu apa tajuk dia? Pedih. Macam main sebelum ni pedih kan? Ke tak? Main pedas. Pedas. Lain. Okay betul. Alright, so kita akan kembali selepas ini. Kita akan tunggu commercial break dulu. Jadi sebelum tu main ingatkan korang, jangan lupa vote. Jangan stop vote, sebab vote akan refresh every 1 minute. So korang semua kena vote dan jangan pergi ke mana-mana guys. Stay je, stay. Bye. Hi, Encik Aziz, your best card dealer. Oh, take one old ad lah. I send you my new name card. You meet all sorts buying your car. Let my motor filter them for you. Inginkan kulit cerah menawan dan berseri-seri? Semestinya Muka Ampoule Vita Pencerahan. Kerja saya banyak menggunakan tenaga dan aktiviti luar. Oleh itu, kulit saya kelihatan tidak bermaya dan tidak sekata. Untuk penjagaan kulit muka, Laura menggunakan Muka. Ianya produk berteknologi tinggi dari Korea. Ampoule ini berpotent dan menyerap dengan cepat sekali. Untuk kulit lebih cerah dan menawan, saya syorkan Muka Ampoule Vita Pencerahan. Hi, Encik Aziz, your best card dealer. Oh, take one old ad lah. I send you my new name card. You meet all sorts buying your car. Let my motor filter them for you. Inginkan kulit cerah menawan dan berseri-seri? Semestinya Muka Ampoule Vita Pencerahan.
Kerja saya banyak menggunakan tenaga dan aktiviti luar. Oleh itu, kulit saya kelihatan tidak bermaya dan tidak sekata. Untuk penjagaan kulit muka, Laura menggunakan Muka. Ianya produk berteknologi tinggi dari Korea. Ampul ini berpoten dan menyerap dengan cepat sekali. Untuk kulit lebih cerah dan menawan, saya syorkan Muka Ampul Vita Pencerahan. Hi, Jazz, your best card dealer. Oh, take one all at lah. I send you my new name card. You meet all sorts buying your car. Let my motor filter them for you. Inginkan kulit cerah menawan dan berseri-seri? Semestinya Muka Ampul Vita Pencerahan. Kerja saya banyak menggunakan tenaga dan aktiviti luar. Oleh itu, kulit saya kelihatan tidak bermaya dan tidak sekata. Untuk penjagaan kulit muka, Laura menggunakan Muka. Ianya produk berteknologi tinggi dari Korea. Ampul ini berpoten dan menyerap dengan cepat sekali. Untuk kulit lebih cerah dan menawan, saya syorkan Muka Ampul Vita Pencerahan. Terimalah Alisa dengan lagunya Tak Tahu Malu by Atmosfera. Pernah kau berjanji waktu kau message aku, sungguh ku percaya dengan kata-katamu, tapi di belakang kau tipu-tipu aku, sakitnya hatiku, air mataku jatuh, ku online Facebook. Malu. Alright, so Alisa, masa minggu lepas Alisa menang kan? Masa malam tu episod kedua kan? Alisa tak ada, Abang Naim tak ada bulan Alisa.
Mesti dia ada bully kan? Tak, tak ada, tak sure, buat yang baik eh? Baik, tak nak komplain kat abang mak ya? Okay, abang. Apa first time? Semalam tu, semalam pula. Masa tu, Alisa first time ke jumpa abang Naim? Haa. First time? First time. Tapi dengan cerita nanti Alisa ada berlakon dengan abang Naim? Ya, ya, ya. Oh, soon eh? Tak lama lagi. Untuk apa tu eh? Untuk telemovie. Telemovie? Oh, jadi Alisa mesti jadi adik abang Naim? Ya, ya, ya. Abang Naim kacau je dia. Dia tak kisah. Dia tak boleh adik pun. Okay, jangan risau, okay? Okay. So, lagu tadi tu, nak pilih lagu rancak? Tadi lagu sedih kan? Lagu rancak. Kenapa pilih lagu tu? Tak tahu malu tu. Alisa selalu dengar lagu tu ke macam mana? Sebab pilih lagu tu. Kenapa pilih lagu tu? Okey. Kenapa tak ambil lagu yang malu? Kenapa yang tak tahu malu? Tadi kan sedih. So saya nak happy kan balik lah. Ayah. Oh macam tu lah. Pandai, bagus, bagus, bagus. Tanpa melengahkan masa lagi, terimalah penyanyi yang nombor 2, iaitu Sara Suhairi dengan lagunya All In My Head by Tori Kelly. See you with her and it crushes me inside. I guess I should stop thinking about you all the time. Maybe this is what I needed. Maybe this is a sign. Maybe I've been blind to reality. Baby, tell me every little glance my way. Every time you wanted to hang, you seem so interested. Could you tell me, was it real or was it all in my head? Was it real or was it all in my head? She's so pretty, you two look so great. Time for me to move on now. It was probably just a silly crush anyway. But I just can't help but think that we couldn't have something. Have I really been blind to reality? Baby, tell me every little glance my way. Every time you wanted to hang, you seem so interested. Could you tell me, was it real or was it all in my head? Was it real or was it all in my head? Was it real or was it fake? Was it all a mistake? Boy, I just gotta know, was it all in my head? All in my head. Did you ever feel the same? Was my mind just playing game? Boy, I just gotta know, was it all in my head? All in my head. Every little glance my way. Every time you wanted to hang, you seem so interested. Could you tell me, was it real or was it all in my head? Lagu sedih. Tadi dah lagu sedih, lagu sedih lagi. Jangan nangis. Tak boleh lah sini. Sabar. Okay. Kenapa Sarah pilih lagu tu? Sebab Sarah minat Tori Kelly. Tori Kelly rambut dia kereta-kereta. Ayo macam Ayo. Ayo. Ya. Rambut kereta-kereta. Okay, jadi main nak Sarah cerita lagi sikit tentang Single Sarah baru. Okay, single Sarah. Pedas. Boleh lah second single lepas ni. Jangan. Single sekarang lah. Single sekarang lah. Sekarang lah. Pedih. Pedih je, pedih. Pedih.
So Pedih ditulis oleh Iman Imran. Iman Imran dia yang tulis lirik Lelaki Teragung dengan Nur Faizah. So rasa macam sangat best lah macam dapat tahu dia yang tulis lirik. So macam mesti best punya kan. Alhamdulillah, kalau nak dengar best ke tak best, boleh search dekat MVM Production punya YouTube channel Pedih. Tengok sekarang sebab Mai dah tengok hari tu Sarang naik kuda. Kalau nak main dia naik keldai. Tapi keldai tak ada stop masa tu kan. Tak ada masa kuda tu lah kan. So boleh nyanyi sikit tak? Sikit je. Sikit je. Chorus. Okay, bismillah. Tiada lagi cinta, tinggal aku sendiri menahan rasa sakit ini. Pedih. Gitu. Okay, so memang korang dapat tahulah yang dua-dua ni sangat-sangat power. Alisa pun power, Sarah pun power. Jadi Mak Air pun rasa macam insecure lah kat sini. Macam mana Alisa? Abang rasa insecure lah? Insecure lagi dengan dia. Dah jam 4 main kulele, kita dah jam 4 tahu apa? Kita main ni, JP. Apa pula tak main JP? Okay, so korang semua kat luar sana, jangan stop vote. Nak dah berdiri ni, nak marah ni korang yang tak vote tu. Korang kena keep on voting dan jangan pergi ke mana-mana. Walaupun commercial break, tapi kita still akan berjumpa lagi. So keep on voting, jangan stop. Vote penyanyi favourite korang untuk malam ni, dan mereka akan berduet dengan Mael. Luar biasa. So stay tuned guys. Jom kita tepuk sikit, nak semangat sikit. Adalah sikit. Okay, so sekarang ni kita ada punya tepuk. Alright. So Mael akan interview sikit kamu berdua, kalian. Okay. Okay, start pada Alisa lah. Alisa, yeah. Ni tolak tepi tu bahaya. Okay Alisa, bila start main ukulele ni? Alisa start minat dulu kan. Minat dulu 4 tahun. 4 tahun. 4 tahun? Main ukulele 4 tahun? Minat dulu baru main lah. Kita 4 tahun buat apa? Kita 4 tahun buat main apa? Main CP lah tadi cakap. Itu dah jam 4. Ni 4 tahun. Okay, 4 tahun tak tahu. Tak tahulah. 4 tahun dah minat eh. So bila Alisa belajar tu, Alisa belajar kelas ke belajar sendiri? Belajar. Mula-mula tengok YouTube dulu macam YouTube. Mana. YouTube. Tengok orang main. Lepas tu baru mami masuk ke kelas. Lepas orang tu cakap tak boleh masuk sebab kerja sangat. Serius lah? Tu dia bagi trial. Lepas tu Aisyah masuk. Lepas tu dia cakap boleh baca kod semua. Lepas tu dia cakap dia terima lah. Tu dah. Kira masa tu Alisa paling muda lah dekat kelas tu. Wish. Masa tu umur Alisa? Dia nak masuk 5 lah. Dah nak masuk 5? Amboi. Dah masuk kelas lah umur 5 tahun. Jangan marah macam cikgu angguk-angguk. Okay, kita tepi Sarah pula lah. Okay, Sarah. Lagu pedas, pedas lagi pedas. Lagu pedih tu, ada cerita ke di sebalik lagu tu? Alhamdulillah setakat ni tak ada. Ya ke? Tak ada. Tak ada? You sure tak ada? Betul tak ada, memang tak ada. Tapi bukan lagu pedih tu sambungan dia bukan yang terbaik ke, bukan? Bukan. So lagu tu sebenarnya Sarah ada letak sikit lirik ke macam mana? Tak ada? Yang nak cari rhythm untuk lagu tu adalah melodi lah. Melodi dia. Okay. So korang jangan lupa dengar lagu ni. So macam Mak Elu pun, Mak Elu buat lagu memang tak ada. Pasal kisah Mak Elu betul tak ada pun. Ya, yeah, betul tak ada. Memang tak ada apa-apa di sebalik kisah. Like tak macam ada lagu-lagu. Dah tiga dah lagu keluar ni. Tak ada langsung? Tak ada betul. Tak ada saja keluar. Tapi Sarah bagi idea lah. Macam Sarah naik kuda. Kita pergi macam kat keldai kan. Tak pernah orang buat lagi kan? Betul. Boleh cuba betul tak? Boleh. Jangan tak boleh. Alisa pula. Alisa, okay. Kalau tengok movie, Alisa suka tengok movie apa? Apa dia? Alisa kalau tengok movie, tengok cerita movie. Kalau kartun movie. Ke cerita kelakar, cerita hantu ke? Cerita hantu tu taklah. Tak suka, takut. Nanti kang tak tidur malam. Yo. Alisa selalu tengok filem. Filem macam banyak aksi macam Abang Long Fadil apa. Lepas tu cerita dia Marvel. Alisa suka cerita-cerita macam tu lah. Macam abang suka tak cerita tu sebab abang berani. Okay. Abang. Ya ke?
Yeah, of course. Of course. Of course, macam yang baru ni apa? Apa dusun apa? Dukun. Dusun lain eh? Lain. Oh, dukun. Ah, dukun tu. Dukun tak ada takut. Dah tengok tak? Dah. Dah tengok? Belum. Belum. Kena tengok. Tak takut kan? Tak, tak ada apa pun. Tak ada apa pun kan? Boleh tidur malam kan? Betul. Dah tengok ke? Belum. Nampak tak? Kita bukan tak nak tengok. Tengok trailer tu cukup lah. Dah tahu seram ke tak seram. So bila tak seram tak nak tengok lah. Macam tu lah. Tu Mael. Sebab tu Mael berani. Okay, so okay guys, jangan lupa vote. Sebab vote lagi. Apa lagi kita nak borak ni? Okay, so Mael baru keluarkan lagu luar biasa tu. Lagu-lagu macam tu Sara rasa pula okay tak? Untuk okay. Macam kat Malaysia macam okay lah macam sebab jarang orang keluar lagu macam tu. Takut tau. Takut apa? Keluar lagu macam orang. Kata tadi berani. Okay, kena balik. Jadi kita juga Alisa lah. Alisa, Alisa lepas ni apa lagi Alisa nak buat? Maybe ada projek lagi ke? Berduet ke? Tu tak ada lagi. Cuba sekarang guys. Berlakon lah. Berlakon? Haa, berlakon. Oh, berlakon cerita macam telemovie tadi lah. Macam Alisa kat telemovie. Boleh berlakon? Kalau nak berlakon mesti boleh berlakon kan? Takkan tak ada berlakon? Boleh tapi tu ikut. Payment di lain lah. Uish. Amboi. Mak. Mana mak tadi mak? Mak. Amboi payment eh. Kecil-kecil dah minta payment ni. Dah jampat pasal payment. Kita dah jampat. Tak sampai payment lagi. Macam mana ni Sarah? Tak tahu ni. Aduh hai. Susah benar lah sekarang ni ha. Kalau Sarah pula macam mana? Sarah dah. Sarah pula macam mana? Macam apa lagi pengembangan yang Sarah nak buat nanti kat future nanti? Itu tak pasti. Dengan ya. Someone. Oh, kalau duet dengan someone ni okay, kalau Sarah dapat peluang nak duet, dengan siapa Sarah nak duet? Dayang. Dayang Nur Faiza. Dayang Nur Faiza. Oh, depan ni buat lagu halal pula. Halal. Dia dengan Hilu Sani haram. Kita halal kan? Kita halal kan? So, Dayang pilihan Sarah lah? Ya. Yeah. Kenapa Dayang? Dia memang dari dulu berapa kali AJL dah masuk? Dari sekarang? Dari dulu sampai sekarang. Kira dia je lah yang macam otai yang masih hidup lah sampai betul, sekarang. Betul, faham. Bukan senang. Faham. Betul, saya setuju. Tapi Kak Dayang memang suara power lah. Betul, tak boleh lawan. Kalau Alisa pak, siapa nak duet kalau ada pilihan? Semua pun boleh. Semua pun boleh? Alisa tak kisah. Alisa tak kisah? Mana dia macam tu yang Alisa memang teringin sangat nak duet? Ayolah. Tadi pasal payment senang fikir. Nak pilih penyanyi susah pula nak fikir. Sebenarnya masa kecil-kecil dulu. Dah Alisa besar dah. Minat Stacy. Stacy? Ha. Nak menarilah tu. Taklah. Habis lah. Sekarang rasanya Alisa minat diri sendiri kot. Alisa ni. Bahaya budak ni. Okay, so sekarang Maya akan baca komen sikit lah. Okay, korang boleh send kat komen ni. Maya akan pass kat diorang. Mana tu korang nak cakap dengan Sarah ke, dengan Alisa ke. Sarah Rawah. Alisa selalu. Wow, bawa atras eh dalam ni. Alisa selalu. Ah, dia siap macam bersorak-sorak ni. Alisa selalu. Ada message ke korang nak pedas lah, dusun lah, apa Mael? Tengok, janganlah marah. Ni. Sarah suara sedap gila. Ada orang. Alhamdulillah, terima kasih. Vote Alisa tau, good luck guys. Diorang cakap suruh vote Alisa, cakap terima kasih. Okay, terima kasih. Alah. Okay, sekejap. Sarah suara dia sedap gila, ni. Korang tak ada benda nak tanya ke macam Alisa suka lah apa ke? Sarah suka siapa ke? Amboi. Amboi. Alisa fans. Oh amboi, bawa atras ni ha. Okey, tanpa melengah kelakalan Malaysia. Jadi sekarang Mai rasa tak ada orang kot nak tanya korang soalan. So sekarang Mai akan pergi terus. Mai akan lompat untuk winner kita malam ni. Korang nak ready belum nak tahu winner? Pemenang pada malam ini jatuh kepada Sarah Suhairi. Tepuk amai belalang kupu. Tepuk Sarah pandai. Esok baca buku. Alisa, Alisa jangan kecewa Alisa eh. Ni ada pertandingan. Mai bagi tahu awal. Betul tak? Alisa ada semifinal ni kan. Nak kejar ni kan. Ada semifinal kan. Boleh elok tau. Okey, janji eh. Ya, janji. Kecil sangat, besar lagi.
Dah lah tu. Macam Zin lah, teringat kawan. Okay, jadi sekarang kita duet lah kan. Boleh saya nak mic stand. Mana mic stand? Macam Thor dah. Kalau macam ni, kita akan berduet, saya dan juga Sarah. Kami akan berduet lagu Luar Biasa. Tapi sebelum tu Sarah, main nak minta izin, nak minta gitar boleh tak? Ya, sila. Sila. Buat macam harta. Sila kan? Tak sampai. Okay, so terimalah guys. Enjoy our cover. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, sudah tamatlah sudah riwayatku di sini. Jadi Mike nak cakap thanks again kepada Muka dan juga My Spot, My Moto. Sarah, saya. Okay, Sarah saya akan dapat satu produk Muka tau. Nanti Mike akan bagi. Yes, okay. Pemenang akan dapat produk daripada Muka guys. Berikan tepukan. Okay, sekarang thank you so much kepada semua yang dah vote untuk favorite artis korang malam ni. Favorite singer korang. So jangan lupa untuk berada di episod minggu depan bersama Naim Daniel, iaitu Kekandaku. Jadi korang semua kena tengok dan vote untuk favorite singer korang untuk episod akan datang. So saya Ismail Zaini, host anda untuk malam ini. Kita jumpa lagi for the next episode guys. Bye bye. Best tak lagu yang main duet dengan penyanyi tadi? Anyway, thank you for all the comments. Jangan lupa share, bagi tahu semua orang dekat luar sana. Minggu depan, anda bersama Naim. Saya, Ismail Zaini, host anda, Music Jam.